Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari, selamat pagi. Masih lagi lah. Okay. Terima kasih kepada pengurusi majlis, Saudara Ulfi. Ya, terima kasih kepada semua barisan panelis selamat datang kerana sudi untuk bersama-sama kita pada pagi ini dan sampai ke tengah hari nantilah. Baik. Baik, yang pertama kita ada Profesor Madya Dr. Salida. Beliau merupakan Pesuruhjaya SUHAKAM dan juga merupakan pensyarah di USIM. Kemudian kita ada seorang lagi Dr. Nadzri, Muhamad Nadzri daripada UKM. Beliau merupakan pensyarah sains politik di UKM. Dan juga kita ada founding board members iaitu saudara Clement lah. Terima kasih kepada sudi hadir pada semua pada pagi ini. Baik, kita akan ada live dan kita akan baik, pagi ini kita akan ada 3 pusingan lah. So pusingan pertama kita akan bincang berkaitan dengan setiap panelis akan berpulang untuk membentangkan berkaitan dengan topik dan pandangan berkaitan dengan the state of freedom in Malaysia lah. So yang sesi kedua kita akan ada soalan spesifik. Saya akan bertanyakan soalan dan ketiga kita akan buka ruang lah kepada semua ni. Dan saya minta maaf kita agak kelewat sedikit kerana perbentangan tadi. Dan pagi ni Saudari Fatih tak dapat datang lah. Sepatutnya dia datang tapi dia ada masalah keracunan makanan. So dia dah turun dah tadi rumah dia. Tiba-tiba dia terpaksa naik balik sebab dia kata ada masalah keracunan makanan. Dan dia mesej, dia kata minta maaf sangat-sangat lah. Baik. So hari ni sebenarnya kita nak berbincang berkaitan dengan, kita tengok dah setahun setahun setengah dah basically. Setahun setengah berlakunya perubahan pentadbiran kerajaan. Kita tengok ada beberapa perubahan. Contoh dalam isu-isu berkaitan kebebasan media, isu reformasi institusi. Kita tengok juga beberapa seperti penubuhan jawatan kuasa pilihan khas. Maksudnya ada sedikit sebanyak dari segi perubahan politik yang dibuat oleh pentadbiran kerajaan yang baru. Namun pada masa yang sama ada isu-isu yang lain seperti isu hasutan, isu lantikan politik. Isu-isu ni seperti nampak berkonflik dengan isu-isu pembaharuan yang dibuat oleh pentadbiran kerajaan yang baru. Baik. Jadi kita nak minta pandangan lah berkaitan dengan setiap daripada kita punya panelis, sebab masing-masing ada bidang yang tersendiri. Khususnya mungkin ada sama sedikit lah berkaitan dengan pensyarahan, tapi khususnya Dr. Salida memang terlibat dengan SUHAKAM dan juga urusan-urusan hak asasi manusia, wanita, mungkin juga isu Islam. Yang itu boleh kita minta pandangan lah setiap daripada kita panelis. Okey, jadi saya minta panelis kita yang pertama iaitu Dr. Salida mungkin ada komen berkaitan dengan topik yang kita nak bincangkan pada hari ini. Boleh? Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih saudara Tarmizi selaku moderator kita dalam forum ini dan juga ahli panel, tuan-tuan puan-puan sekalian. Saya merasakan program kita pagi ini mengimbau pengalaman saya di UK sebenarnya. Bila kita ada discussion, kita tidak dapat banyak peserta, tetapi semua yang hadir adalah pakar dalam bidang. Jadi kita dapat juga banyak perkongsian dan input dan juga sampai apa yang kita maksudkan berbanding dengan konferensi yang besar yang kita tak dapat tahu sama ada audience kita dapat faham apa yang kita sampaikan ataupun adakah dia berlaku dua benefit kepada dua belah pihak. Selalunya speaker bila tunggu soalan tak ada soalan, jadi hari ini kita expect banyak soalan lah. Pertamanya tentang tajuk kita state freedom ataupun freedom of state. Dalam bahasa ataupun dalam perbincangan dalam bidang hak asasi manusia, state freedom adalah satu benda yang besar dan dia sangat berkait dengan bila mana kita menyebut tentang hubungan antara negara. Jadi kalau kita lihat United Nations Charter yang telah dimulakan pada tahun 1945 kalau saya tidak silap 26 Oktober, dia banyak menyentuh tentang limitation kepada state freedom. Kenapa dia membawa semangat batasan kebebasan sesebuah negara? Ia adalah untuk menjaga international peace and security.
Ya, kalau kita memberi sepenuh kebebasan kepada mana-mana negara untuk menggunakan apa jua kuasa dan hak yang mereka ada, dia mungkin akan menyebabkan dari sudut antarabangsa ada masalah tentang keamanan, ada masalah tentang keselamatan, ada masalah dari sudut semua negara akan menuntut hak, tetapi tidak ada negara yang akan menunaikan tanggungjawab kepada negara lain. Jadi bayangkan sekiranya hal itu berlaku, dan dia memang berlaku sebelum 1945. Ya, jadi bila mana pemain-pemain dalam industri hak asasi manusia dunia ini, sebenarnya bukan industri tetapi dalam bidang ini, ya, mereka mula merasakan we have to do something to protect international peace and security. That's why they come and sit down to draft and develop what is the best charter that we have to provide internationally to protect human rights. Jadi mereka datang dengan draft United Nations Charter. Tetapi bila kita perinci setiap satu perkara dan fasa dan peruntukan dalam Charter United Nations, kita lihat bukan semuanya berkaitan dengan hak asasi. Tidak banyak berkaitan hak asasi, yang banyaknya adalah administrative procedure. Ya, macam mana nak jaga negara, macam mana nak beri kebebasan kepada negara, macam mana nak pastikan kebebasan itu terbatas untuk menjaga keamanan dunia dan sebagainya. Dan kita lihat kerana dia tidak banyak tentang human rights, maka huraian itu diperkemaskan dalam Universal Declaration of Human Rights 1948. Ya, jadi dalam UDHR ini ataupun dalam bahasa Melayunya ialah Deklarasi Hak Asasi Manusia Sejagat. Ya, itu memang fokus on hak asasi dan bukan hak asasi individu tetapi lebih kepada hak asasi negara. Ya, jadi di sinilah kita perlu jadikan sebagai asas perbincangan tentang state freedom. Ya, jadi dalam UDHR 1948 yang mana Malaysia adalah negara ahli kepada PBB, maka Malaysia juga menyertai UDHR. Ya, kita setuju dengan apa jua peruntukan dalam Universal Declaration of Human Rights tentang kebebasan individu, tentang kebebasan negara, apa yang negara perlu buat untuk memastikan kebebasan individu dalam negara, apa yang state kena buat sebagai obligation to the United Nations, because you are a member, you have to oblige. So in that sense, Malaysia adalah parti, tetapi lagi juga UDHR tidak mendetailkan apa yang negara perlu buat. Ya, jadi negara pun, okey, kita jadi negara ahli kepada UDHR, tapi apa yang kita perlu buat? Sebab sifat UDHR itu kepada negara-negara adalah panduan sahaja. Ya, kalau nak buat, tak nak buat pun tak apa. Dan kalau you nak buat your own constitution, you kena berasaskan kepada UDHR if the provision in the constitution is something related to human rights. Jadi negara kita pun buatlah federal constitution. Bukan negara kita, sebelum pembentukan Malaysia sebelum 1957, perlu ada perlembagaan persekutuan, ya, dan dalam perlembagaan perkara 2 disebut tentang fundamental liberties dalam perkara 5 sampai 13. Perkara 5 sampai 13 itu kalau kita hayati dia memang sangat berkait dengan UDHR, garis panduan Universal Declaration of Human Rights tadi. Dan sebagaimana saya sebut di awal tadi, UDHR tidak praktikal. Ya, maka United Nations sekali lagi mengeluarkan pendetailan kepada UDHR dan dipecahkan kepada dua, ICCPR, ICESCR. Ya, mungkin kalau biasa dengar, ya doktor, ICESR is International Covenant on Economic and Social Rights, ya. Kemudian International Covenant on Civil and Political Rights, dua-dua tahun 1966. Jadi cuma Malaysia bukan negara ahli kepada ICESCR dan juga ICCPR. Kita cuma menerima garis panduan umum hak asasi, tetapi how to practice it kita tak ambil. Ya, disebabkan itu kita boleh praktis mengikut norma, budaya, undang-undang, kepercayaan dan juga adat dalam masyarakat kita. Dan bila dia tidak macam mana ya? Bila dia nampak sangat subjektif. Kita buat begini sebab ini adat kita. Kita buat begini sebab ini kepercayaan kita. Kita buat begini sebab this is our domestic law that we have to prevail. Jadi dia sangat subjektif. Orang tak tahu kita buat ke tidak. Sebab orang tak tahu apa norms kita. Tapi kita kata we do but based on our norms. But how? What is your norms? Ya? Dia tak nampak dengan jelas. Walaupun saya akui negara kita adalah pada saya dalam Global Peace Foundation punya statistik and ranking, we are on the
23rd rank in ranking out of 145 countries, if I'm not mistaken. So agak baik. Tetapi masih lagi kita rasa ada ruang untuk penambahbaikan, untuk memastikan Malaysia lebih baik daripada sedia ada. Jadi hari ini bila kita sebut tentang state freedom or freedom of state, kita tak tahu siapa yang mendapat kebebasan itu dan siapa yang memberikan hak untuk state itu bebas, ya. Sebenarnya dia tertakluk kepada perlembagaan persekutuan, perkara 2 tadi, bahagian 2 perkara 5 sehingga perkara 13, ya. Dan sifat hak asasi ini juga adalah terbatas, ya, bukan mutlak, it's not absolute. So setiap negara termasuk Malaysia ada kebebasan untuk memastikan setiap negara itu ada hak asasinya, tetapi sekiranya ia bertentangan dengan hak asasi negara-negara lain, maka hak asasi negara Malaysia terbatas. Secara individu, kalau kita sebagai individu ada hak untuk bersuara apa sahaja, tetapi sekiranya kita bersuara dan menafikan hak asasi masyarakat yang lebih besar, contohnya melalui fitnah, kita bersuara tapi suara kita adalah fitnah, dia merosakkan masyarakat. Ya, fitnah merosakkan masyarakat. Kita bersuara tapi suara kita menghina Tuhan, menghina raja, menghina agama, menghina masyarakat, menghina bangsa, maka kita tak boleh cakap apa yang dalam konteks menghina tadi. Kebebasan ada tetapi terbatas, ya. Jadi dalam state freedom ini saya melihat state as the actor, not individual of that particular state as the actor. Saya merasakan bahawa ada kebebasan tetapi masih lagi dalam ruang lingkup yang terbatas dan juga mengadaptasi prinsip-prinsip hak asasi manusia. Betul. Terima kasih. Terima kasih Dr. Nick. Saya fikir sangat signifikan sebab orang kadang-kadang biasa dia cerita, oh, hak asasi ni semua kebebasan mutlak. Kadang-kadang kita dengar orang bercerita bila kita bercakap tentang hak asasi, semua kebebasan mutlak. Dan saya rasa ini adalah satu kesalahfahaman yang tak betul, kerana setiap kebebasan itu ada tanggungjawab dia dekat situ, kan? Maksudnya ada rule of law yang kita kena ikut, yang merangkumi perkara-perkara tersebut. Baik, terima kasih Dr. Nick. Seterusnya kita pergi pada panel nombor 2, iaitu Dr. Nadzri. So, Doktor boleh terangkan pendapat dan berkaitan dengan tajuk yang kita discuss pada hari ini. Terima kasih saudara moderator, Encik Tarmizi, yang menjemput saya ke program ini dan juga Akidi. Alright, daripada tajuk keadaan kebebasan di Malaysia, kan, saya ingat fokus mungkin setahun PH pemerintah lah kalau ada perubahan dan sebagainya, kan. Sebab rejim kita dah berubah. Jadi mungkin daripada segi praktik, kan, dan juga amalan mungkin juga ada perubahan, kan, daripada perubahan struktur negara itu. Alright. Kalau saya boleh bagi definisi, kan, orang kalau dia tengok daripada segi definisi kebebasan, kan, hak asasi dan sebagainya, orang akan lihat daripada dua segi. Satu, kebebasan yang positif, iaitu dengan memberikan hak kepada rakyat untuk bersuara, berhimpun dan sebagainya, kan. Dalam Perlembagaan Malaysia daripada perkara 5 hingga perkara 13, kan, ada kesaksamaan, ada berhimpun dan juga bersuara, kan. Seterusnya dilihat daripada yang kita panggil kebebasan negatif. Negatif ni makna kata daripada sudut ketiadaan ataupun kekurangan dalam pengawalan kebebasan tadi. Dan bagi saya dua-dua ini adalah interpretasi yang tepat. Tapi bagi saya yang lebih tepat lagi adalah sebagaimana yang dibentangkan oleh Prof Madeline tadi, kebebasan itu perlu bukan semata-mata secara prosedural yang ada dalam perlembagaan dengan undang-undang, tapi juga secara substantif, di mana perlu ada kesaksamaan, barulah datang kebebasan itu. Kalau contoh kita cerita pasal kebebasan tanpa kesaksamaan ekonomi, contohnya, kan, masyarakat B40 kita tengok tadi average gaji dalam RM2,000 masih tersepit dengan kos kehidupan yang tinggi, kan. Jadi pada mereka ini kepada setengah ahli politik, kepada setengah parti adalah alat berbanding matlamat politik, kan. Masih ramai lagi yang terpinggir daripada sudut pelajaran. Jadi mereka tidak mempersoalkan tentang urus tadbir yang baik, ketulusan dan sebagainya, tetapi tersekat dengan masalah kos sara hidup yang tinggi. Jadi tanpa kesaksamaan ekonomi, kebebasan itu menjadi kurang bermakna. Kerana itu bagi saya penting juga kita lihat kebebasan secara yang lebih substantif, iaitu
kebebasan yang hadir dengan kesaksamaan. Sama juga daripada sudut kesaksamaan dalam politik kan. Pada hari ini kita ada isu dalam kewarganegaraan kita sebenarnya kan. Ada yang lebih, ada yang kurang, ada konsep majoritarian majority kan. Majoritarian ataupun konsep yang dikotomi antara majoriti dengan minoriti. Tadi Prof Madya yang disebut kan, Iban dekat mana contoh kan, ni cuba express minoriti punya situasi. Walaupun Iban sebenarnya ataupun Dayak di Sarawak itu adalah majoriti kan, dan juga dalam kategori Bumi Putra kan. So kita dan malah kita juga boleh lihat daripada sudut yang kaya dan juga yang miskin kan, dalam sudut kewarganegaraan itu, akses kepada pendidikan, akses kepada pekerjaan dan sebagainya itu sangat berkait rapat dengan isu kaum, kelas, wilayah, bandar, luar bandar dan sebagainya. Jadi ketaksamaan kita itu meluas, menyebabkan mereka tidak dapat mempraktikkan kebebasan yang lebih bermakna sebenarnya. Sebab bagi mereka, apa guna kebebasan kalau asas kehidupan mereka masih lagi bermasalah. Jadi bagi kita, kebebasan yang sebenar adalah kebebasan kehidupan ekonomi mereka, kehidupan sosial mereka, budaya dan sebagainya. Okey. Saya rasa saya dah bagi konteks kebebasan dan sudut definisi di Malaysia. Dalam konteks sejarah pula, kita boleh lihat bagaimana kebebasan yang telah digariskan dalam Perlembagaan Persekutuan tahun 1957 itu dilaksanakan dalam konteks darurat yang diisytiharkan pada tahun 1948 kan. Jadi kita boleh lihat bagaimana undang-undang yang draconian kan, dengan Akta Hasutan, EO kan, Emergency Ordinance dan sebagainya, bergerak seiring dengan kebebasan asasi yang diberikan artikel 5 hingga artikel 13 kan. Kemudian apabila EO dikurangkan pemakaian dan sebagainya, digantikan pula dengan ISA. Dan kemudian kita melihat bagaimana dengan modernisasi, ruang sivil di Malaysia menjadi semakin besar. Contohnya dengan daripada masa ke semasa, contohnya dengan apabila kita buka universiti tahun 50-an, 60-an, 70-an, partisipasi pelajar yang tercerah untuk turun berpartisipasi dalam politik Malaysia pada ketika itu, dalam himpunan, bersuara, penerbitan dan sebagainya kan. Kita boleh lihat bagaimana state kan berinteraksi dengan modernisasi ruang sivil. Apabila ruang sivil itu semakin terbuka, state akan respon, menutup balik bocor lompong yang ada. Tahun 1971 contohnya, lompong pelajar yang sebagai tercerah itu dikawal dengan Akta Universiti dan College Universiti kan. Kemudian tahun 80-an, bila media semakin banyak dan sebagainya, kenegam dan seterusnya, ada Akta Media dan Mesin Cetak. Tahun 90-an, the advent of the internet kan, kemajuan internet berlangsung hujung 90-an. State respond dengan Akta MCMC kan. Kemudian dengan smartphone pada awal tahun 2010 makin melebar ketika tu, sampai boleh memberi kesan yang sangat besar kan pada PRU 2018 kan. State respond dengan sebelum pilihan raya ada Akta fake news kan. Jadi macam mana nak tampung supaya kita nak kekalkan nilai ini kan. Tapi walau bagaimanapun dengan langkah yang pragmatik dan sebagainya, dapat berlaku perubahan. Okey. Kita patah balik perubahan yang kerajaan yang berlaku pada tahun 2018. Bagaimana ia dimungkinkan? Ia dimungkinkan tentu sekali dengan menubuhkan sebuah pakatan politik yang meluas kan, yang representatif, tanpa bersatu, tanpa warisan daripada Sabah. Agak sukar kan parti-parti yang tiga yang asal tu untuk mendapat kedudukan di Putrajaya. Jadi ada dan gabungan parti-parti ini sebenarnya merefleksi perwakilan masyarakat di Malaysia, kerana itu memungkinkan mereka untuk mendapat tempat kan. Walaupun memberi peluang breakthrough kan untuk masuk ke Putrajaya, struktur ini walaupun ia membolehkan, tapi dalam masa juga ia juga menghalang. Kita boleh lihat contohnya kan, selepas kemenangan pilihan raya PRU 2018, ada beberapa langkah pendemokrasian, langkah keterbukaan cuba dibuat, Rome Statute dan juga ISA kan, untuk anti discrimination terhadap minoriti dan sebagainya.
ISET contohnya ditarik balik, bukan semata-mata struktur masyarakat Malaysia pada hari ini yang melibatkan gabungan di kalangan mereka yang mungkin agak konservatif dan mungkin yang lebih terbuka dan liberal sebagai yang lain, tetapi juga struktur parti politik dan juga kerajaan kita pada hari ini. Disebabkan transformasi yang berlaku di Malaysia pada tahun 2018 itu bukanlah, kalau daripada sudut konsep daripada Hilton, bukanlah transformation, bukanlah replacement, bukan juga transplacement, tapi lebih kepada kuasai replacement, kerana melibatkan gabungan dengan old guards, kan? Dengan parti-parti lama, kan. Jadi dia membolehkan pertukaran, dalam masa yang sama juga menghambat perubahan yang seterusnya. Patah balik pada kes ISET tadi adalah, walaupun satu pihak yang moderat, mungkin ada sebagainya yang liberal, menganjurkan perubahan sistem dan sebagainya, khasnya ISET, kan, untuk memberikan persamaan daripada segi undang-undang artikel 8 tu lebih makna yang lebih tinggi, kan. Tetapi pada akhirnya kerajaan terpaksa menarik balik. Dan tarik balik itu bukan tekanan daripada masyarakat, daripada parti politik berbangkang semata-mata, tapi juga dalam kerajaan. Kan, parti utama, antara parti penting dalam kerajaan yang menekan kerajaan supaya menarik balik. Jadi cabaran tu bukan daripada luar, juga daripada dalam sebenarnya, kan. Malah pada hari ini kita sebagai berbangkang, kita punya perspektif berbeza. Bila kita jadi kerajaan, kita mula melihat seperti negara, seeing like a state. Dan bila kita melihat daripada perspektif negara, seringkali kita melebihkan kepentingan negara berbanding kepentingan masyarakat. Sebab kadang-kadang kita boleh samakan kedua-dua kepentingan ini, tapi dalam banyak hal juga, kan, dalam kita buat dasar, dia agak kontradiktori, kan. Kalau dilebihkan keselamatan, mungkin hak asasi akan terjejas. Semasa mereka dekat berbangkang, mereka pro hak asasi. Bila jadi kerajaan, boleh memikirkan dalam konteks negara, kan. Dan kita boleh ingat beberapa menteri, kan, malah dalam akta berita palsu ni pun ada beberapa menteri kata ada juga kegunaan yang besar dan sebagainya, kan. Jadi ada perubahan sentimen, ada perubahan pemahaman daripada sudut meneruskan proses pendemokrasian di Malaysia dengan kadar yang lebih bermakna. Antara sebab tadi yang kita beritahu adalah masalah struktural dalam peringkat parti, kerajaan dan juga birokrat sebenarnya, kan. Bagi saya, kalau kepala kerajaan sahaja yang berubah, tapi partinya masih dengan nilai-nilai lama dan agensi dan pelaksana ni tidak transformasikan minda yang lebih progresif, maka daripada sudut pelaksanaan tu masih lagi kita terikat dengan nilai dan juga ideologi lama sebenarnya, kan. Kalau isu yang paling terkini adalah penangkapan, kan, LTTE yang disangka dan sebagainya, kan. Jadi ada yang kata kan pro HAM, kan, asasi manusia, ada yang kata pro keselamatan, kan. Jadi bagaimana negara boleh datang dengan satu guideline, kan, panduan yang lebih jelas dalam hal ini, jadi kita boleh tahu nilai baru kita ni bagaimana, kan. Tapi walau bagaimanapun, dalam keadaan kita transisi pada hari ini, dalam keadaan kita ada banyak ketidakjelasan, uncertainty, bagi saya the state of freedom kat Malaysia ni, kalau kita melihat daripada sudut sistem demokrasi Malaysia, kan, kita bukan lagi sebuah demokrasi prosedural. Kalau kita ambil daripada Joseph Schumpeter punya test, kan, ujian demokrasi ni dia akan bagi demokrasi prosedural. Kita bukan lagi demokrasi prosedural. Kita akan lepas test tu dengan mudah. Tapi kita punya demokrasi masih lemah. It is a weak demokrasi yang boleh tumbang bila-bila masa saja. Sebab struktur itu ada, tapi daripada sudut amalan dan nilai itu kita masih tewas sebenarnya, kan. Jadi weak demokrasi. Weak demokrasi ni risiko dia untuk patah balik kepada authoritarianism, reverse democratization tu sangat tinggi, kan. Tapi mungkin argument saya, keadaan kita tahun pertama, kan, lepas perubahan kerajaan, saya ingat ni mungkin itulah yang terbaik bagi kita yang boleh kita buat. Sebab kalau terlalu cepat, terlalu mengganggu fabrik sosial, kan, dan nilai masyarakat, mungkin boleh menyebabkan perhimpunan besar-besaran, kan, yang mungkin lebih ganas dan sebagainya. Di Indonesia kadang-kadang berlaku perkara-perkara begini, kan. Jadi kalau kita bergerak terlalu laju juga bermasalah. Jadi saya mungkin mengatakan bahawa walaupun kita adalah demokrasi yang lemah pada hari ini, lebih baik daripada semalam,
Tetapi mungkin itu tak terbaik mungkin buat masa ini, tapi sebenarnya banyak kerja untuk di masa hadapan. Cukup untuk persoalan utama mungkin. Ya. Terima kasih. Terima kasih Dr. Nadzri. Saya fikir itu perbahasan dalam konsep dan juga bagaimana practicality. Dan memang kita tak nafikan kita tengok kalau dulu masa mereka jadi pembangkang, seronok mereka hentam kat kerajaan. Tapi bila-bila kadang-kadang bila mereka dah ada position ataupun jawatan dekat dalam kerajaan, kadang-kadang jadi persoalan, kenapa lambat sangat? Kan? Sebab apa? Sebab ada karenah birokrasi dan ada juga halangan-halangan sama ada daripada dalam ataupun daripada luar pentadbiran itu sendiri. Dan ia satu benda yang bukan semudah untuk kita bincang dan kata tak selesai, kita tengok tak ada grup WhatsApp kan, sebagai contoh macam tu kan, dia tak akan selesai dengan perkara macam tu. Baik, seterusnya Saudara Clement, ini peluang pertama kali lah sebenarnya saya pertama kali dapat jumpa dengan Clement. Selama ni communicate through WhatsApp, email dan sebagainya lah. So ini juga satu opportunity lah saya dapat berjumpa dengan dia. Baik Clement, teruskan berkaitan dengan pandangan anda berkaitan dengan topik yang kita bincangkan pada hari ini. Izinkan saya cakap dalam bahasa Inggeris. I think I'm not going to discuss whether the government of the day fulfill their election pledge or not. But I'm more interested on how the people feel or what kind of freedom that the people want from the government. I think this is more important. I think that we have the people on the ground have no consensus what is the freedom is. Kita cakap kebebasan, but what is a kebebasan to each and different? We have different interpretations. I think that we have a problem on that issue. And like it or not, the government of the day somehow reflects the sentiment of the ground. If the government of the day did not fulfill the pledge, the people will make some noise. But compare now, it's really quiet compared to pre-elections. These are my observations. I think the Malaysians don't really understand what is the rule of law. And Malaysians believe in rule of man, as long as the good men are in power. I think this is what sentiment we have now. Before the elections, GE14, whenever Pakatan put up any reform agenda, you see a lot of echo from the ground people that, hey, we support this, kita sokong this. We even go to the stage and we go to the street to protest, to support the opposition. But after the GE14s, the governments the new opposition become the governments, all these echo become quiet. Whether the government of the day have against the belief in the past doesn't matter, because the people doesn't really concern about that, because what they believe here is now the good people are in the power. We trust the people and we don't understand the system. Same thing, I mean, this is what my observations. I think that we really need to understand what is that means to a lot of people. My second observation, freedom, kebebasan, is a bad word in Malaysia. When we talk about bad word, kebebasan, we always think that when you ask for kebebasan, it means you want to do something bad. Correct? I mean, it's always, you ask for more right, more freedom because you want to do more nasty things. And therefore, people tend against it. This is how the people feel on the ground. I mean, the majority of the people. And therefore, I think if we can have a choice, I think we should start to educate what is kebebasan and how we define it. I believe that Asia have different value compared to Western value in how we define kebebasan. Example, commenting back on the king, the institutions of any region is bad thing. But you compare to UK, it's different things because it's okay to do that. I think we have to define, need to get a consensus how we define the borders of the freedom. This is what really we need to do on that. Lay or not, government or day, or even government evading the opposition, I don't think they want to do anything on it, because to empower the people means that the government is always in danger because they may lose their power. This is my second observation. The third observation here is we are quite in a weird situation. Parti Pembangkang is supposed to be the custodian of the fundamental liberties. In other countries, in the two-party system, always, no matter who come into power,
opposition will be the custodian of human rights. Even they say something in the past, doesn't matter. When they become opposition, they will defend the liberties at all costs. Even they take back their words, doesn't matter. They will always defend the people. Like UK Labour Party, Liberal Democrats always do that. But we have a unique situation in Malaysia now. We have opposition are more conservative than the government of the day. And they are talking, I don't know, they're talking about the values of others rather than the freedoms of the people. And like you or not, look at now the current opposition. The liberal voice, I don't see anything. Okay, talking about Sarawak component parties, they are not. Talking about the two UMNO and PAS, they are not. And there's no third voice in the parliament now. I think this is one of the challenges that we face, and that's why we always lose focus on this issue. So this is my third observation. Let me pick up my last. And also, I think Malaysians are happily believe in government. There's always one who will say that powers corrupt, absolute powers corrupt, absolutely. This is what Lord Acton say. But in Malaysians, we believe in different things. We believe in Spider-Man. Great power comes with great responsibility. Because we always want the government to be responsible for our life. Petrol naik, kita kutuk kerajaan. Income low, we kutuk kerajaan. Everything we quite criticize the government because we make government responsible for our welfare. And because of they have responsible, we give them more powers. And that is what true. Example like why the police, why the government have the ISA? Because they want to maintain the peace and security of the country. And the people give the power to the government, and therefore you can see here, we in Malaysia, we believe in governments so much compared to the other country, and we believe in big governments. So I think this one scenario is, no matter how much effort, but Qatar to push it, it doesn't make sense if the people on the ground don't accept it. Example, ISIL. Example, human rights, all the charters and all this effort. Even in last year, I remember that October last year, when Malaysia committed to abolish death penalty, which in line in the trend of the world, we Malaysians against it. It's so many noise. And they say that now we change the government, we don't mind, the government's in good hand, it will do better thing for us. We need that. So that's just my perspective. It's not much about government, but more about the people on the ground, what they want. So thank you. Baik, terima kasih. Saya rasa ini satu perkara yang sangat penting, especially bila kita bincang berkaitan kebebasan. Kita dilihat untuk orang ramai melihat kebebasan ni satu benda yang sangat buruk lah. Kita kata bahasa mudah dia buruk lah. Dan ini sangat signifikan kepada soalan saya kepada Dr. Nick sebenarnya. Sebab kita tengok dengan keadaan yang kita kata Malaysia yang mempunyai opposition yang lebih konservatif berbanding kerajaan, bagaimana kita tengok khususnya Nabi kata, bukanlah kita kata agama Islam tu konservatif, tidak, tapi kita kata interpretation yang dibawa oleh sebilangan golongan ataupun sesebuah kumpulan yang mempunyai interpretation yang lebih konservatif. Baik, dalam isu ni kita tengok mereka kadang-kadang melihat kebebasan ni sebagai satu benda yang masalah, yang kadang-kadang mereka lihat bahawasanya against dengan nilai-nilai Islam sebagai contoh, kan? Jadi satu, saya nak minta pandangan Dr. Nick lah berkaitan dengan isu ni. Itu yang pertama. Yang kedua, Dr. Nick sendiri di SUHAKAM kan, apakah usaha untuk mengadakan jabatan untuk kita cari titik temu lah berkaitan dengan perkara-perkara seperti ini, sebab kita tak nak nanti orang salah faham berkaitan dengan idea-idea kebebasan dan sebagainya. Macam mana Dr. Nick? Dua soalan macam masa banyak sangat.
Okey, yang pertamanya sebenarnya banyak untuk saya ulas tentang soalan ini ya. Cuma saya mengambil kira mungkin kita tidak ada masa yang panjang. Yang pertamanya adalah memang betul. Saya ingat semasa saya mengambil keputusan untuk mengkaji tentang hak asasi di peringkat PhD dulu pun banyak suara-suara yang mengatakan bahawa pengajian saya tidak berkaitan, tidak relevan, ya tidak penting dan juga tidak sesuai di Malaysia. Tapi saya rasakan bahawa kerana tidak ada orang belajar, maka saya belajar. Ya, dan tidak ada orang faham konteks dan konsep, maka saya cubalah dan memang sukar. Cuma bila saya membuat perbandingan, sebab pengajian saya pun adalah towards constructing harmonization between international human rights and Islam. Ya, jadi di situ kita melihat antara perbandingan saya adalah pada asalnya kerana banyak literature ataupun banyak pengajian-pengajian sebelum ini yang mengatakan bahawa dalam Islam ini we don't have even rights, don't talk about human rights. So saya kata memang tak ada perkataan rights sebab dalam bahasa Arab pun disebut hakun, disebut hak bahasa Arab. Ya, yang mana mengikut banyak kajian mereka mengatakan bahawa 287 kali perkataan hak itu disebut dalam Al-Quran yang membawa lebih 18 maksud. Dan bila dibuat perbandingan dengan pengajian human rights daripada western based, Profesor Hoffel, Profesor Hart contohnya, mereka datang dengan 4 maksud hak. Ya, kita ada 18, dia ada 4. Maka yang mana lebih banyak? Dan yang mana lebih luas, ya, yang mana lebih holistik. Jadi dari situ pun kita nampak, okey, yang mengatakan bahawa it is fruitless to study human rights in Islam because there is no such thing as rights in Islam adalah tidak tepat. Ya, jadi kita pun melihat, okey, rights lebih besar daripada Islam. Dan mengikut sumber pun bila saya lihat dan kaji, Piagam Madinah 622 1397 tahun yang lalu sudah pun menyebut tentang freedom, sudah menyebut tentang rights, sudah menyebut tentang state freedom, sudah menyebut tentang elimination of racial discrimination, sudah menyebut tentang security of women and children, and even the right to remedy. Jadi hal ini sangat banyak asasnya dalam Piagam Madinah yang akhirnya diadaptasi dalam UDHR yang saya sebutkan tadi, yang datang selepas itu tahun 1948. Ia jauh lebih lewat daripada Piagam Madinah. Jadi apa yang dibuat oleh Nabi Muhammad SAW dalam Piagam Madinah antara lain perkara 1 yang saya sifatkan sebagai preamble to that treaties as well, perkara 1 hingga perkara 12 menyebut tentang hak untuk menerima dan membayar wang tebusan darah. Sebagai contoh, maknanya kalau ada siapa-siapa sahaja dibunuh di Madinah, maka keluarga mangsa boleh menerima diah ataupun monetary compensation, ya, daripada keluarga atau kabilah yang membunuh mangsa. Ya, sekiranya keluarga memaafkan pembunuh, maka tidak akan berlaku kisos ataupun bunuh balas, tapi kena bayar monetary compensation. Tidak murah sebenarnya. 100 ekor unta, 40 ekor mesti mengandung. Mana nak cari? Untanya 100 ekor, 40 mesti pregnant camels, 30 ekor mesti umur 2 hingga 3 tahun, 30 ekor lagi mesti umur 4 hingga 5 tahun. Ini menunjukkan bahawa jangan bunuh orang, sebab kalau bunuh pun you even cannot fulfill the monetary compensation to be paid for the victim family. Jadi di situ sangat tegas disebut, sebab pada masa itu memang asasnya masyarakat suka membunuh antara satu sama lain. Jadi itu yang ditekankan dalam Piagam Madinah dalam konteks hak asasi. Dan seterusnya bila saya buat perbandingan dengan Universal Declaration of Human Rights, UDHR pun artikel 6 sampai artikel 11 menyebut tentang ini, compensation, remedy. Sama. Kemudian dari sudut hak-hak pun ada disebut. Tetapi yang paling menarik adalah dari segi prinsip. Bila kita buat perbandingan, prinsip hak asasi dalam Islam adalah kepada justice, kepada dignity, fundamental interest in living a life and towards happiness of life. Ya, bila kita compare dengan Piagam Madinah, dengan ayat Al-Quran, dengan hadis, dengan apa yang dipraktiskan pada zaman sahabat, mereka pun ke arah 4 KPI itu. Ya, cuma sudah tentu asasnya bersumberkan kepada sumber yang berbeza. Kalau dalam Piagam Madinah sumbernya adalah Quran dan norma masyarakat. Dalam UDHR sumbernya bukan Quran, tetapi dalam group of drafters of the UDHR ada di kalangan mereka adalah Muslim yang merujuk kepada Piagam Madinah semasa drafting UDHR. Ya, jadi di situ kita nampak kita senang mencari persamaan sebenarnya.
susah mencari perbezaan. Tetapi kenapa orang, khususnya di kalangan komuniti Muslim, bila sebut hak asasi, it's wrong. Bila sebut freedom, it's not good. Kan? Bila sebut hak asasi, ini liberal, ini tidak Islam, ini begitu. Dia menyebabkan saya susah sebenarnya nak menyampaikan how beautiful Islam is in introducing human rights, ya. Tetapi saya cuba, dan kerana itu di SUHAKAM sendiri, sebab ditanyakan usaha-usaha to link, dan di SUHAKAM kita menyediakan khutbah Jumaat kepada negeri-negeri, ya, yang antaranya yang telah membaca khutbah Jumaat yang disediakan oleh SUHAKAM adalah wilayah Persekutuan, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Kedah dan Jakim. Dan khutbah yang kita sediakan itu adalah tentang right to healthcare, right untuk hidup, tentang jual seperti ikan. Manusia dijual seperti ikan melalui macam-macam cara, perdagangan manusia. Ya, jadi semua ini menyebabkan mereka mula menerima, okey, yang kita linkkan dengan Islam itu kita tulis dalam bentuk khutbah Jumaat dan please read. Ya, jadi dia lihat, dan kita juga mengadakan latihan-latihan memahami hak asasi manusia di peringkat negeri-negeri di kalangan pegawai-pegawai Jabatan Agama Islam. Kita dah selesai di Jawi, kita dah selesai Jakim, kita dah selesai Pulau Pinang. Minggu depan saya ke Sarawak untuk Jabatan Agama Islam Sarawak, dan selepas itu ke Melaka. Ya, jadi permintaan-permintaan ini menunjukkan bahawa SUHAKAM telah berjaya bridge the gap, ya, between pemahaman bahawa hak asasi itu tidak Islam kepada memahami yes, there are human rights in Islam, but it must be within the ambit of Quran. Jadi kita nak lihat, nak sampaikan inilah hak asasi. Saya tidak risau menyebut hak asasi dalam konteks Al-Quran dan agama, kerana itulah sebenarnya seiring dengan hak asasi dengan apa yang ada di peringkat antarabangsa. Dan yang menyalahi sebenarnya Al-Quran bukan hak asasi itu, tetapi bagaimana manusia implement hak asasi. Contohnya satu je, saya bawa contoh masa tak banyak. Dalam prinsip hak asasi manusia, bila mana hak individu bertentangan dengan hak masyarakat, maka yang akan terpakai adalah hak masyarakat. Ya, tetapi bila mana human right itu dilaksanakan oleh manusia yang memilih untuk prevail individual rights over masyarakat, itu sudah salah dari sudut hak asasi di peringkat antarabangsa, dan salah juga mengikut agama. Jadi kita cuba, saya perlu katakan bahawa yang perlu dilihat adalah bagaimana implementasi hak asasi, bukan prinsip hak asasi itu tidak betul. Thank you. Baik, terima kasih penjelasan yang saya fikir jelas, khususnya berkaitan dengan persamaan nilai-nilai yang ada dalam konteks Islam dan juga dalam konteks Universal Declaration of Human Rights itu sendiri. Baik, seterusnya saya fikir soalan saya ini mungkin agak berkaitan jugalah dengan bajet semalam dan sebagainya. Sebab kalau kita tengok seakan-akan bajet semalam tu seperti nak buat satu counter narrative terhadap konservatif di Malaysia. So macam mana pendapat doktor sendiri berkaitan dengan perkara tu? Sebab saya nak link tadi tu berkaitan dengan kebebasan, berkaitan dengan tak ada kebebasan kalau tak ada kemampuan ekonomi sebagai contoh. Okay, terima kasih saudara Tarmizi sekali lagi. Kita boleh lihat akar sosial kepada gerakan konservatisme baru di Malaysia ni tentu sekali bermula, kalau kita nak dalam jangka masa pendek mungkin selepas PRU 18 hari tu, tapi kalau lebih lama lagi mungkin sejak PRU 2008 sebenarnya kan, apabila sebab ada cubaan untuk menyamakan parti pemerintah yang paling berkuasa pada ketika itu, UMNO dengan Melayu. Seolah-olah kedudukan UMNO ni melambangkan kedudukan Melayu, sedangkan UMNO adalah organisasi politik, Melayu pula adalah organisasi sosial. Apa yang UMNO buat tak semestinya untuk Melayu sebenarnya kan. Kita boleh lihat beberapa langkah, contohnya diskriminasi terhadap projek pembangunan dengan bajet kepada negeri Kelantan kan, di bawah pentadbiran BN dahulu, malah juga diamalkan oleh Pentadbiran Mahathir melalui kajian Prof Agus Yusof contohnya kan. Malaysian Federalism Conflict or Consensus telah dibuktikan beberapa kali. Malah Sabah sendiri pun semasa di bawah PBS dulu telah dianaktirikan oleh kajian pusat daripada segi bajet dan juga daripada segi
projek pembangunan kan. Jadi bila kedudukan UMNO tergugat sejak tahun 2008 khasnya PRU, jadi cubaan-cubaan untuk membangkitkan sentimen kemelayuan yang lebih tinggi itu membuat-buat kan. Dan daripada masa ke semasa populariti UMNO semakin rendah, bawa ke tahun 2013, dan tahun 2013 tewas di peringkat persekutuan. Dan yang tinggal sebagai pembangkang pada ketika itu adalah parti-parti berasaskan kaum. Kalau di Semenanjung, UMNO dan juga PAS, dan kalau di Sabah Sarawak adalah parti-parti yang berasaskan wilayah dan juga kaum juga sebenarnya kan, macam PBB, Parti Dayak dan sebagainya. Jadi apabila ada pakatan di antara Malay nasionalis dengan Islamis kan, jadi dia memperkukuhkan konservatisme di antara kedua-duanya. Kerana mereka dapat berjumpa, kata orang tu, menemui titik temu kan. Kalau PAS dia katakan Islam dulu, Melayu kemudian kan, dia berbeza dengan UMNO kan. Tapi dengan keadaan kekalahan yang ada pada pihak 2018 membangkitkan peluang yang ni lah kan. Kalau dulu nak dibayangkan UMNO dengan PAS akan bertunang dan berkahwin tu agak sukar kan. Tapi dengan perkahwinan itu kan, dengan semangat itu membolehkan perkahwinan berlangsung baru-baru ini. Dan sentimen itu membangkitkan konservatisme baru di peringkat Malaysia pada hari ini. Dan kita lihat beberapa dasar-dasar kerajaan kan, yang lebih terbuka pada hari ini daripada sudut pelantikan contohnya kan. Kerajaan mungkin melihat lebih daripada faktor merit berbanding faktor ethnicity kan. Pelantikan Pegawai Negara, Menteri Undang-Undang kan, Ketua Hakim Negara sebelum ini kan. Jadi ini tak sesuai dengan jiwa konservatisme, Islamisme yang agak tegar kan. Baru-baru ni masa Kongres Maruah Melayu contohnya kan, semua jawatan penting mesti reserve kan. Reserve, dan kalau boleh preserve untuk Melayu Islam saja kalau boleh. Kan. Ni itulah kan. Jadi memperlihatkan sentimen yang sedemikian. Dalam masa yang sama, keadaan ekonomi rakyat agak meruncing kan. Bukan sejak tahun lepas kan, sejak tahun 2005 lagi mungkin. Itu yang menyebabkan tahun 2008 tu DN kurang majoriti di parlimen dan tak dapat mengekalkan 2/3 kan, dan makin lama makin kurang popular. Jadi apabila keadaan perut rakyat lapar kan, and then ada dengan kebebasan bersuara pada hari ini, platform yang semakin pelbagai, setengah-setengah orang menggunakan politik, etnik, agama, sentimen untuk membangkitkan kemarahan dengan perut yang lapar. Tentu sekali naratif tu nampak lebih berkesan dan sebagainya. Dan saya fikir kerajaan kali ini lebih serius untuk bajet 2020. Mungkin tahun 2019 hari itu, 2018 hari itu, masih dalam keadaan euforia, kata Prof Mendeling tadi kan, masih tak sangka menang kan, kalau kata Tuan Mahathir. Jadi dasar dalam bajet 2020 tu tidak begitu kata orang tu meluas ataupun tersebar di kalangan kebanyakan. Tapi yang kali ini kita nampak walaupun sebab kita kena faham Malaysia punya pluralism ni begitu banyak. Wilayah ada 14, ethnicity beratus sebenarnya kita ni kan. Iban dengan kata tak dapat, nak tahu lah. Jadi kerajaan nak respon kepada ni, nak bagi semua pun agak sukar, jadi bagi sedikit demi sedikit. Tapi saya nampak pembahagian pun nampak kali ni lebih adil ke arah mengisi dasar kemakmuran bersama dan sebagainya. Dan bagi saya apabila soal yang sebenar kan, soal kelas, soal ekonomi ni dapat ditangani dengan lebih efektif, dengan lebih baik, maka naratif terhadap perbezaan kaum, kebencian dan sebagainya itu mungkin dapat dikurangkan sebenarnya. Kerana persoalan pokok masyarakat Malaysia pada hari ini kita tengok tadi kan, kemiskinan ni bukan masalah di negeri-negeri pembangkang semata-mata kan, tapi adalah universal kan, national di peringkat Malaysia ini. Jadi kalau kita boleh selesaikan masalah kemiskinan ni, mungkin dengan mengisi, dengan membebaskan mereka daripada sudut kesenjangan ekonomi, maka saya ingat mereka akan lebih bebas dalam sudut politik nanti kan.
Jadi itulah, cuma bagi saya kalau daripada sudut bajet, kalau boleh saya kongsikan sikit supaya lebih baik kan. Dalam konteks sejarah Malaysia 57 2019, especially bawah BN 2018, kita boleh lihat sebagaimana kata Prof Jomo dengan Prof Gomes, sistem ekonomi yang dia guna pakai adalah sistem ekonomi crony capitalism, ataupun kita boleh kata elite capitalism, di mana projek-projek mega tu tak dapat terelak kan. Zaman PH ni pun banyak juga kan. Jadi bila dia buat projek-projek mega ni, yang dapat banyak manfaat ni adalah contractors lah, elite lah kan, yang dapat besar. Orang Malaysia mungkin Israel besok dia dapat rasa duduk lah kan, daripada manfaat ekonominya, kerjanya, daripada segi pendapatan mereka nya sangat-sangat terhad. Kalau dapat pun berapa persen saja. So diharapkan kalau bajet tahun depan supaya naratif, supaya hasil ekonomi negara daripada cukai yang kita kutip dan kita bahagikan bukan projek-projek besar yang hanya menguntungkan sebahagian kecil saja elit, yang kita tahu bila kaya melabur di sini ataupun di luar negara, beli kelab bola sepak dan sebagainya, ataupun menyimpan duit itu. Jadi bila menyimpan, kemakmuran ekonomi kan, exchange of duit tu, money tu dia tak berkitar kan. Jadi terlalu centered dan centric kepada beberapa individu semata-mata kan. Kalau boleh bajet yang akan datang lebih banyak projek-projek yang target usahawan B40 dengan M40, IKS, PKS dan sebagainya, banyakkan yang itu. Sebab bila, dan juga spending kepada subsidi rakyat, dan juga mungkin bonus kerajaan pegawai staf kerajaan yang lebih banyak. Sebab kita tahu bila kita bagi subsidi kan, tambahan BSH dan sebagainya, ataupun gaji jawab awam, datang kesetiaan, datang kegembiraan, datang kepuasan dalam bekerja dan sebagainya. Dan lebih penting kita tahu mereka akan spending. Orang B40 M40 dapat gaji 2-3 bulan, bonus dan sebagainya, ataupun dapat BSH setiap bulan katakan, berbanding bagi ikut tahun, kita bagi ikut bulan, sebulan mungkin 200.5, mereka akan spending. Tapi kita bukan bagi sepanjang masa, kita bagi sampai mereka boleh berdikari kan. Dan kita tahu mereka akan spending, ekonomi akan bergerak, dan mereka boleh beli barang-barang daripada PKS, IKS tadi. Dan bagi saya, duit negara yang daripada sistem bajet tu dapat disebar luaskan. Maka dalam masa yang sama, peluang pekerjaan akan bertambah dan pendapatan masyarakat B40 M40 pun makin bertambah. Jadi bentuk masyarakat kita dulu bentuk segitiga kan, zaman Kesultanan Melaka dulu yang kaya sikitnya kan, bawah hamba susah dan sebagainya. Sekarang ni bentuk kita sejak tahun 2010 macam peluru lah, 40 bawah, 40 tengah dengan 10 ni, tapi ramai lagi yang susah ni. So kalau dengan dasar-dasar yang sebegitu, bajet membawa kepada modal insan, membawa kepada pendapatan tinggi di kalangan B40 dengan projek-projek yang tertentu dan sebagainya, bantuan geran kan, kemudahan, sehingga kita boleh menuju ke arah masyarakat berbentuk permata ataupun diamond, di mana yang miskin tu makin sikit, middle class makin ramai, yang elit tu pun taklah terlalu tinggi sangat kan. Terima kasih. Baik, terima kasih. Saya rasa penjelasan yang sangat baik. Baik, seterusnya kita kadang-kadang bila berbincang, khususnya berkaitan konservatisme ataupun ni terjerumus, banyak sangat kita bincang berkaitan dengan orang-orang Melayu lah. Dan jadi macam mana melihat mungkin saudara Clement sendiri dalam kalangan masyarakat bukan Melayu, khususnya Cina lah, adakah perkara ni sebenarnya berlaku dan wujud? Maksudnya sebab kita kena ingat dalam satu-satu isu, dia bukan hanya aksi saja, tapi dia ada action and reaction lah. Maksudnya dia tak berlaku satu hala, dia berlaku dua hala. So kadang-kadang respon orang Melayu, kemudian mungkin masyarakat komuniti etnik yang lain. So macam mana saudara melihat sebenarnya, adakah isu-isu konservatisme ni sebenarnya pun berlaku juga dalam kalangan masyarakat yang bukan Melayu dan sebagainya? Baik. I take a different approach. I think whether Chinese or whichever ethnicity, we are self-interest. Kita hanya utamakan kepentingan sendiri saja. I think this is very fundamental things. You see, nampak golongan Cina, they want more equality in one way. They want a better equal treatments. However, when it comes to a certain issue, they want a different kind of treatments. Example, we're talking about equal pay to foreign workers. Chinese are the ones against it. Example, they want to enjoy the foreign made with a lower price. So sometimes you will confuse what really mereka yang mau. They want equality, but in a way they don't practice it. I think it's cut across for all the ethnicity, because we have all self-interest.
we're only looking at the issue from our perspective, and therefore that's the issue here we have now. Baru-baru ini the what we call the ajaran tulisan Jawi the become an issue here. The same thing people are challenging is if we now teaching writing Japanese, are we okay or not? I think Chinese okay with that. It's just about sometimes it's everyone looking at from their perspective, and therefore, and when they don't feel equal treatments or fair treatments, then they start to react differently. And we have to agree that the ground, the people's major of us are very emotional, and also because of peer pressure, and that's what is going on. What we call interns community. That's what the sentiment, and sometimes these sentiments are very conflicting. I think in verse 8, 2 and 3, you can see a lot of people are going on street, and Chinese, I would say, compose 30 to 40%. But when the same thing happened in Hong Kong, they're against it. So this is what the sentiment that we're talking about. Sometimes just about breaking your mouth. What is that standard, and where are they stand for? Same thing here. I think every ethnicity, every races have the problem of what we call the poverty. But everyone thinking is, I think Chinese always can. I mean, there's recently they have this concept called "buy Islam first" or I buy Islam product first. I think it's nothing wrong if you do it on your own, as long as it's not a government effort. I think it's okay with that, because again, China also have that kind of things, but just unwritten. We don't speak it out. Just when you speak it out, it becomes taboo. But the fundamentals why people have this thought, because we have victimized ourselves, thinking that we are victim, therefore we want to help each others. I think the state, the government should really come up with something of inclusive policy to include everyone. I think that only will break the barriers between the races. Otherwise, we'll fall back. Everyone just looking at their own interests. That will not be unfair. Okay, terima kasih. Saya rasa itu saya sangat suka perbincangan ni sebenarnya lah, sebab dia membawa kepada idea yang kadang-kadang kita tengok hanya sebelah pihak tu. Tapi yang ni kita dapat, maksudnya idea kita kena terima yang dia bukan berlaku satu hala tau. Dia berlaku pelbagai hala lah sebenarnya. So maksudnya kita tak boleh nak salahkan satu pihak, kan? Sebab dia ada juga faktor-faktor yang lain, situasi semasa, isu-isu background sejarah yang berperanan. Baik, seterusnya saya nak buka lah. Kita mungkin tak banyak, tapi kita kumpul lah soalan maksimum 3 kalau ada. Dan kalau tak pun boleh ada komen ke pandangan berkaitan dengan discussion kita. Mungkin ada siapa? Alright, yes. Ada mikrofon ke? Oh, okey. Tahniah kepada ucapan-ucapan. Saya cuma nak tanya, apakah pandangan speaker tentang hak-hak golongan minoriti, seperti yang tersedia ada share prosperity atau kemakmuran baru-baru ni, dia sangat mengutamakan hak-hak minoriti seperti kaum-kaum orang asli, OKU dan sebagainya. Tapi sebuah komuniti yang terpinggir adalah golongan LGBT, atau ada lebih kurang 10 tahun, 1 dekad yang lepas, yang isu-isu seksualiti merdeka di Malaysia ni membawakan pelbagai masalah. Tapi sejak pertukaran kauman yang baru ni, isu-isu LGBT ni masih tidak dapat sebarang ataupun any attention at all. So I want to ask especially SUHAKAM's opinion on the hak-hak minority. Terima kasih Han. So kita ada lagi 1-2 soalan. Alright. Okay, Assalamualaikum. Saya Azim daripada Universiti Sains Islam Malaysia.
Jadi soalan saya ada satu, ada tak macam model kebebasan negara yang boleh kita mana-mana negara yang boleh kita ikut, macam contoh, sebab bila kita sebut freedom, kita macam tak dapat lari daripada menjual idea-idea liberal itu, liberalism. Contohnya kebebasan berpendapat ataupun anti kezaliman, anti penindasan. Jadi yang saya nampak di Malaysia ni, ataupun sebenarnya yang sebenarnya liberalism ni yang saya faham, dia datang daripada latar peristiwa seperti revolusi Amerika, revolusi Perancis, dan kebanyakannya saya melihat ramai yang terinspirasi dengan semangat kebebasan ni menurut acuan revolusi Perancis tu, di mana dalam revolusi tu berlakunya penurunan golongan-golongan aristokrat, penggulingan raja-raja. Jadi saya kira kalau ada model-model kebebasan negara, kita nak ikut model yang seperti mana dalam konteks di Malaysia. Itu saja. Baik, terima kasih. Kalau ada satu soalan lagi, kalau tak kita bagi panel jawab. Ada? Tak ada, kita teruskan dulu, sebab saya rasa soalan tu boleh boleh dijawab, boleh respon oleh semua speaker lah. Alright. Okay, terima kasih yang bertanya soalannya, khusus kepada yang SUHAKAM jawab. Berkaitan dengan golongan minoriti, sebenarnya hak asasi adalah untuk semua. Ya, walaupun ada seorang saja yang rasa dinafikan haknya, seorang itu mesti juga dapat haknya. Ya, selagi mana hak seorang itu tidak menyebabkan hak masyarakat itu akan dinafikan. Itu jelas. Begitu juga yang termaktub dalam Universal Declaration of Human Rights perkara 29 dinyatakan begitu. Dan dalam hal beberapa golongan minoriti yang dirasakan bahawa terpinggir, golongan rentan kita sebutnya yang terpinggir ini, bagi pihak SUHAKAM sedaya upaya kita meraihkan hak mereka selagi mana hak itu dibenarkan oleh undang-undang. Sekiranya undang-undang itu yang sebenarnya menafikan hak asasi manusia, maka kita juga mencadangkan penambahbaikan ataupun pindaan undang-undang. Ya, banyak berlaku. Ya. Jadi setakat usaha SUHAKAM setakat ini kepada komuniti LGBT adalah menjalankan kajian dengan 100 orang responden. Ya, yang kita cuba kenal pasti bagaimana sebenarnya kumpulan ini tertindas, apa sebenarnya yang menindas mereka. Sebab kita mendengar banyak aduan tetapi kita tidak pasti betul atau tidak, ya, dan juga kita tidak ada data-data yang tepat. Jadi bila kajian dibuat, maka kita kenal pasti ada 5 area utama yang mereka sebenarnya dinafikan hak sebagai rakyat Malaysia ataupun sebagai mereka yang tinggal di negara ini. Yang pertama adalah hak untuk mendapat pendidikan. Yang kedua, hak untuk mendapat pekerjaan. Yang ketiga, hak untuk mendapat access to kesihatan ataupun healthcare. Kemudian yang keempat, mereka rasakan mereka ini dinafikan hak untuk mendapat penjagaan terhadap maruah diri. Ya, mereka sentiasa dimomokkan dengan kata-kata kesat. Mereka sentiasa, even pelajar di sekolah pun dia rasa kalau dia nampak lemah lembut sikit bagi pelajar lelaki kan, maka pelajar-pelajar lain akan boikot dia dan kemudian akan gunakan perkataan-perkataan yang mengaibkan yang kepada pelajar itu, sedangkan pelajar itu tidak ada apa-apa maknanya perancangan tukar jantina dan sebagainya, kerana mereka dibesarkan dalam keluarga yang menjadikan anak lelaki itu lemah lembut. Tengok ayah dia, oh ayah dia pun jenis cakap lembutnya, ya Allah kan. Cakap dengan parents pun kita pun tak boleh nak cakap dengan cikgu pun macam apa dah ya dia cakapnya lembut. Ya, itulah anak lelaki yang ada di hadapan mata kita dan anak ini dinafikan hak. Kemudian yang kelima adalah hak dari segi memiliki harta. Jadi bila kita kenal pasti 5 perkara ini yang kita bawakan kepada pihak yang berautoriti, ya pastikan golongan ini tidak dinafikan hak, ya, dan setakat ini tidak ada yang selain daripada itu. Jadi saya percaya bahawa sebagai rakyat Malaysia, sebagai manusia, kita tidak mahu dinafikan hak-hak asasi sebegitu. Ya, dan selagi mana hak-hak itu tidak
tidak melampaui kemampuan yang boleh dijanjikan oleh undang-undang dan juga menurut adab resam budaya masyarakat, kepercayaan dan sebagainya, maka tidak ada sebab untuk kita menafikan. Kemudian yang kedua tentang model, ya, modality. Pada saya, this is my personal opinion, sebab kita tidak pernah mengkaji. Tidak ada satu negara yang terbaik dalam semuanya berkaitan dengan hak asasi manusia. Tetapi ada negara-negara tertentu yang mungkin baik dari segi pemberian equal rights to citizenship. Ada yang baik dari segi eliminating racial discrimination. Ada yang baik dari segi menjaga pemerkasaan wanita. Ya, ada. Tapi satu negara yang baik semuanya kita belum jumpa. Terima kasih. Terima kasih. Seterusnya Dr. Nadzri. Terima kasih Tarmizi dan juga saudara Hazim yang bertanya soalan yang tadi sebab spesifik pada SUHAKAM biar supaya punya respon lah kan. So pergi pada Hazim lah mungkin ada lagi soalan selepas ini. Alright, ya, model yang baik, saya setuju dengan Prof Salida tadi. Malah Robert Dahl kan bila dia merujuk kepada negara Amerika yang terkenal dengan apa, human rights kan. Malah dia mengatakan Amerika ni bukannya fully democratized kan. Dia bukan full demokrasi. Dia adalah poliarki, keadaan di mana ada lagi masalah-masalah, cabaran-cabaran freedom itu yang tak dapat dipenuhi oleh sistem negara. Pada hari ini kita ada Patriot Act, ada Guantanamo Bay dan sebagainya kan. Jadi memperlihatkan state of freedom in Amerika pun bermasalah. Malah hak blacks kan selepas lebih 150 tahun baru dapat dengan peperangan sivil tahun 1800, kemudian perterusan dan sebagainya kan. Jadi nak kata model yang sebenar tu tidaklah kan. Malah namun kita juga mengambil model-model lama dan kita terapkan dalam acuan tempatan. Kita bagi contoh Perlembagaan Malaysia masa kita cuba nak bina pada tahun 1946 kan, Anglo-Malay Working Committee kan. Perlembagaan kita tahu datangnya daripada India kan, dia qualified punya perlembagaan, tapi dibina oleh UK atas semangat parliamentary demokrasi kan. India tu pula meniru Perlembagaan Amerika Syarikat, Written Constitution kan. Kemudian bila sampai kepada Anglo-Malay, untuk consider Perlembagaan India untuk kita terapkan dengan local flavour kan, local situation dan sebagainya, panggil wakil raja, panggil wakil lokal dan juga wakil British. 2 tahun ambil masa. That's why ada special position, ada Islam. Dia goes hand in hand bersama-sama dengan artikel 5 ke artikel 13, kemudian kuasa kehakiman, pemisahan dan juga pencantuman kuasa dan sebagainya. So kita boleh lihat cuba membina negara berlandaskan undang-undang, demokrasi berparlimen dan juga raja berperlembagaan. So ada elemen tempatan, traditionalism dan sebagainya, dan juga ada elemen barat, demokrasi, kebebasan asasi dan juga sistem berparlimen dan sebagainya kan. Cuma masalahnya adalah bagi saya adalah bagaimana kita memaknai, bagaimana kita mengangkat kan. Macam kata John Locke kan, the spirit of the law kan. Kita ada constitution, tapi daripada segi pelaksanaan tu kan, contohnya artikel 8 kan, equality before the law kan, persamaan daripada segi undang-undang. Ini yang lebih tepat adalah kesamaan daripada segi undang-undang adalah kurang diguna pakai sebenarnya kan. Sebab tu minoriti khasnya kan, orang asli kan, antara komuniti yang agak terpinggir lah sebenarnya kan. Dan satu lagi, kita punya sudut pemahaman tentang masalah dunia di Malaysia khasnya di Semenanjung masih lagi tegar dengan angkubah etnisiti dan juga agama berbanding dengan angkubah-angkubah lain, kelas, gender kan, LGBT dan sebagainya, menyebabkan yang etnik tu, kalau kita tengok bajet semalam pun very ethnicized, walaupun dikata rantaian bekalan, kelas, negeri, tapi etnik tu adalah dia punya main show dia sebenarnya kan, berbanding yang lain-lain. Terima kasih ya. I try to answer both questions in same tone. Human rights things or freedoms or liberties movements is always on evolutions. What did not happen in the past doesn't mean that it cannot happen in the future. And it always from the bottom to the top approach.
From top to bottom approach, yes, easier, but can be so-called loricanai, change here and there. You can see that not sustainable. You see in America, first it comes with a road of voting by female, only then road of voting by the black, and then subsequently you have homosexuals' rights. Subsequently, it takes years. It takes a lot of fighting, and always remember that even your minority, you need to cross over to the majority, talk to them, and see what happens next. And that's always the movements. When it comes to the model, it always changing. It could be now the Japan is the best model for us. It could be 2 decades later, 30 years later, it could be the Hong Kong or China model, which we do not know. I think it's always good to have discussion and discuss what is the best for us and what's the best for everyone. I think that is supposed the sentiments on that. Talking about homosexual, the right for LGBT, you need to give the rooms to discuss. During the Melbourne's during Australia when doing the referendum to conduct whether agree homosexualities or not, I happen to be there. You see the church, certain church are pro-LGBT. They put the banners, this is for LGBT. They also see the other church, they are against LGBT, they say no, this is against the God will. Side by side. But they have freedom of expression, they discuss, it debate matters. And then, surprisingly, 80% people agree on that, they pass a law. Go back to Taiwan last year. Last year, December, they have a referendum. I think January this year, last December, Taiwan. They have a referendum, 70% people against homosexuality's marriage. However, the government of the day, they need to fulfill their pledge by using the powers of the MPs, they pass through the law. And after this, you can see that when they pass through the law, they do a lot of efforts in educating the people why we should pass this law, why we talk about equality, what about this. It's a political gamble for them, and they make it true. So it's always make two approach, top down and bottom to top. Okay, but you need to know that it's always an ongoing dynamic effort. Even today you have the right, tomorrow you may lose the right. We always have to safeguard our rights. And bad right or not, government is always the one that steal our right away. Okay, terima kasih kepada semua. So, saya rasa saya terpaksa cut kita punya perbincangan dekat sini sebab kita pun nak lunch dan sebagainya. Lepas tu kita nak rehat. Jadi saya fikir saya bagi 1 minit lah setiap seorang untuk conclude perbincangan kita pada pagi pada tengah hari ni. Baik, Doktor. Terima kasih Cik Tarmizi. Saya rasakan banyak kali perbahasan tentang human rights ini kita sukar mencari titik persamaan disebabkan perbezaan memahami terma dalam bahasa hak asasi manusia. Yang pertama, sebagai contoh, bila kita sebut rights ataupun hak, ramai orang melihat hak itu hanya dalam bentuk kuasa, tuntutan dan kekebalan. Mereka tidak melihat hak itu sebenarnya datang dengan makna tanggungjawab. Maknanya bila kita menuntut hak, maka orang perlu bertanggungjawab kepada kita supaya hak kita dapat kita capai. Dan kadang-kadang orang perlukan hak, maka kita pula di pihak yang menunaikan tanggungjawab. Jadi kalau tidak datang rights and duties bersama-sama, tidak ada hak siapa pun yang akan dapat. Ya, jadi hak asasi ini dari sudut bahasa tu kita kena jelas. Yang kedua ialah dari sudut memahami apa yang dimaksud dengan equality. Saya bila sebut gender equality, ramai pihak yang rasa sangat sensitif. Ramai yang kata that is un-Islamic. Ya, that is not within our local context. Jadi saya katakan apa makna equality? Kebanyakan menjawab itu adalah kesamarataan. Saya kata that's not right. Because equality is kesaksamaan. Dia kalau guna bahasa Inggeris, dia tak banyak sangat masalah. Bila guna bahasa Melayu ni, kadang-kadang dia guna sama rata, esok dia guna saksama. Petang karang dia guna sama rata pula. Lepas tu malam dia guna saksama. Bagi mereka saksama dan sama rata itu adalah satu perkataan. Sebenarnya sangat jauh bezanya. Ya, saksama adalah when you put things into its proper and valid context. Kalau orang tu dapat 5, orang ni dapat 1. Because what he needs is only 1. And then this one needs dia 5 because dia has been historically disadvantaged, for instance. So dia needs special measures, affirmative action and special treatment untuk mendapat keputusan yang sama seperti orang yang dapat 1.
Ya, kalau kita queue nak naik kapal terbang pun, orang tua dan juga keluarga yang bawa anak kecil dan OKU, dia ada special lane, ya, fast track lane. Orang macam kita ni lane biasa, kena beratur lama, kena berdiri lama, ya, tapi tiba-tiba sampai sama-sama dekat kapal terbang. Sedangkan jalan lain dan treatment pun tak sama, tetapi ending result is both happiness. Jadi di situ itulah equality. Ya, equality is not treat people similarly, but treat them differently and consider their historical disadvantages. Kemudian yang ketiga ialah dari sudut perkataan diskriminasi. Bila kita sebut racial discrimination or gender discrimination, kebanyakan orang melihat why can't we treat people differently? Sebab orang ni dia contohlah dia tuan rumah, hak ni tetamu. Takkan tuan rumah dengan tetamu ada hak yang sama kat atas rumah tuan rumah. Ya, jadi di sini kita kena faham diskriminasi adalah perbezaan hak dan layanan tetapi tidak sehingga menyebabkan kezaliman dan penganiayaan. Ya, kalau melibatkan kezaliman, penganiayaan, pengabaian, itu maknanya diskriminasi. Kalau layanan sahaja berbeza tetapi tiada kezaliman berlaku, that is not discrimination. Jadi saya ingin tegaskan di sini dalam diskriminasi ini kita perlu faham tidak ada agama pun saya rasa yang bersetuju kita mendiskriminasi orang lain. Terima kasih. Terima kasih. Seterusnya Dr. Nadzri. Saya fikir ramai pernah baca kan The Road to Freedom kan, dia adalah jalan yang sangat panjang dan bila dah dapat pun perlu dipertahankan kerana bila-bila masa boleh diambil balik dan sebagainya kan. Malah kan, jadi kita rakyat di bawah ini perlu terus buat bising sebenarnya, mempertahan dan menekan kan. Tidak boleh terlalu selesa kan. Dulu NGO sebelum tahun 2018 memainkan peranan yang sangat penting, bising kan, very agresif kan. Tapi pada hari ini banyak NGO dah jadi government kan. Jadi leaders of agency dan sebagainya kan. Jadi dah jadi they have friendly government dan in fact government tu memang dia friends lah kan. Jadi kita nak buat bising pun masalah kan di kalangan NGO ni kan. Jadi ini kadang-kadang menyebabkan kenapa NGO di bawah pada hari ini mungkin kurang bising. Kalau ada pun kumpulan-kumpulan baru yang lebih kecil yang selama ni terpinggir daripada arus nasional kan, yang kita nampak kan. Ini kalau bersih kan pun agak tenggelam sedikit sebanyak, dan banyak gaya contoh bersih pada hari ini adalah gaya perbincangan berbanding gaya yang lebih agresif dulu bawah kan. Jadi itulah, tapi kita risau dengan gaya-gaya perbincangan very hierarchical kan, feudal ni akan menyebabkan kita hilang banyak lagi ataupun akan kehilangan keadaan yang ada pada hari ini, state of freedom semasa ni kan. Sedangkan setengah nak meminta lebih kan, tapi kita juga risau setengahnya keadaan semasa mungkin akan reverse democratization ke arah authoritarianism dan sebagainya. Kita lihat pada hari ini bagaimana ada beberapa dasar pembaharuan yang kemudian kembali kepada gaya-gaya lama kan, antaranya pelantikan penting terpusat di kedudukan pejabat Perdana Menteri contohnya kan. Ya, terima kasih. I think my last message is, first, agree to disagree. In the discuss of a human right, always agree to disagree. And more important thing is, listen to understand. Sometimes you make someone very conservative. They make a lot of conservative statements. If you choose to not to engage with him anymore, he'll remain at ease. It doesn't change anything. But if you keep on listen why he make that that statement, could be that's the reason behind that. Someone grew up in that cultures, possible will have the mindset. But continue to engage with them politely, tell your reason why you make this choice or whatever. Somehow or other he will start listening to you and found that okay fine, that could be a point. That's how the human rights evolve from time to time. That's how the women get the right to vote, then black get the right to vote, then homosexual get the right to marriage, and then America have a black president. It takes time. It's not straightforward that today I give it to you. Yes, today Pakistan government can give everything to everyone by stroke of the pen or even by the parliament power, but that will not be sustained. It will be overdone if a new government come in. But it's about the base of the people and how they feel and what they want. Listen to them.
talk to them that why homosexual deserve a right to marriage. What's the reason? That's what it's done in Taiwan. They take a lot of efforts. Even the activists even face the life-threatening threat, whatever going on, but ongoing, do it safely. If you keep on giving the engagements ongoing, things will change. Not so soon, but it will change one day. It's just how we make it in the GA14. Thank you. Thank you so much. Terima kasih kita ucapkan kepada semua panelis kita. Saya